Okay. Okay, hi, welcome back to my channel. Lagi sekali aku combine dua video eyeliner tutorial dengan satu hijab shawl. Kita buat shawl tutorial dulu, okay? Hai, selamat datang. Ini sebenarnya shawl lain ni untuk cover aku punya eyeliner, tapi aku benci ni. Kalau macam ni tudung ni. Aku nak buat dia loose. Dia macam style yang aku buat dekat TikTok. Style yang belit tapi ni, tapi aku nak buat loose. Faham tak? Untuk yang loose punya tutorial ada orang minta, so aku buat kat YouTube lah. Bersama-sama dengan eyeliner tutorial. Okay, the first step is korang kena pin masuk ke dalam, pin kat dalam inner. Tapi before tu, yang bahagian mana yang korang kena pin, side yang korang the most confident. Aku confident dengan side aku yang ni. Sebab dia macam lebih terbentuk daripada yang this side. This side aku punya ni macam, aku tak tahu lah, dia macam lain lah. Aku akan lipat macam ni je. Ni bahagian pendek tau. Dah lipat, tarik, masuk ke tepi. Jangan berhenti ke, kerongsang ke, mana-mana yang korang rasa korang selesa. Pakai. Okay, so sekarang korang adjust atas dia ni. And then pegang kat sini, macam tarik kat sini, pegang. Lepas tu, yang ni masuk ke dalam. Faham tak? Dah masuk ke dalam tu, korang pegang macam ni. Sini kan? Lepas tu korang tarik. Lipat slow-slow macam ni. Separuh je. Lepas separuh, pegang kat sini. Dia macam ketatkan tau. Lepas tu ambil kat belakang. Gitu. Lepas tu tarik. Tarik ke depan. Tarik. Tarik tu, ambil yang separuh tadi je. Yang lain kau just tarik balik macam ni. Kalau korang faham lah. Harap korang faham lah. So dia akan jadi macam ni. Okay, simple tutorial, shawl tutorial. Tapi aku baru tengok The Sabrina Muhammad. Baru je buat video pasal tutorial macam ni. Kita buat cara yang macam secure sikit. Ambil, pakai je macam biasa. Tapi jangan, kan selalu orang pakai macam ni kan? Macam ni kan? Jangan sentuhkan luar ni dekat muka. Just ambil yang ni macam dalam sikit. Dan korang pin. Okay. Jarum, aku pakai jarum. Korang pakai lah kerongsang ke apa ke. Kalau pakai kerongsang, boleh je attachkan bahagian dalam ni and then masukkan ke dalam. Aku pakai kerongsang je, aku pakai kat luar. Apa je lah yang korang selesa. Okay. Gitu. Kadang-kadang aku lipat. Kalau macam aku terlebih sangat keluar kan, kadang-kadang aku lipat. Kadang-kadang aku biar je. Macam ni aku rasa macam dah okey kot. Nope. Tak payah lipat. Tapi macam kan? So like, korang boleh buat loose lagi ataupun korang nak tighter. Yang bahagian panjang ni bawa ke tepi. Tarik macam biasa, macam tadi, separuh. Lepas tu dah separuh baru bawa ke belakang. Dah bawa ke belakang, pergi kat depan, dah sampai depan, tarik lagi yang separuh lagi tu. Kenapa aku rasa cakap okey dari tadi? Benda ni macam akan terbuka sikit lah kat tengah ni kan. Kat tengah ni. And then aku akan just like pin je dekat dalam. So dah siap. Okay. Pop it to the ground. Hell yeah. Aku rasa macam nak longgarkan sikit. Boleh, tak ada masalah. Nak longgarkan tak ada masalah.
Okay. What the fuck? Let me fix this. Boleh lah tu. Okay lah, dia macam loose kan. Okay, sekarang kita move on to eyeliner tutorial. Things that you need is mascara. Mak aku benci tak aku cakap mascara. Aku tak tahu, aku banyak tengok video orang putih dekat orang barat. Dia orang selalu buat mascara. Kenapa yang mascara? Padahal aku benda terikut. Mau macam mana? Benda terpengaruh. Aku dekat. Okay. Apa yang functionnya mascara ni, aku dah pakai sikit. Lepas tu bahagian hujung tu korang lebihkan bahagian hujung supaya korang nampak direction eyeliner tu nak pergi mana. So ambil je any brand of mascara eyeliner. Ambil cerminan diri sendiri. Bulu mata aku, kalau aku pandang kat kamera ke depan, bulu mata aku yang hujung ni dekat sini kan. So aku akan gariskan daripada hujung mata aku ni, yang ini, ke sama panjang dengan aku punya eyelashes. Hujung sini. Ini aku pandang kat cermin aku tau. So aku just tarik je. So nampak tak bila kau pandang straight dekat cermin macam ni, dia punya line tu dia macam sama je macam bulu mata kau. Faham tak? Sama panjang dengan bulu mata kau. Itu. Aku mula-mula belajar buat eyeliner macam ni lah. Tak ambil eyeliner tu terlalu panjang, tapi aku buatkan mascara sebagai guidance. After dah settle dengan sedikit line di situ, aku akan tarik daripada yang hujung dia yang paling last tu, tarik sampai ke, tak sampai pun lah half daripada mata aku. Aku just tarik situ je, straight tau. Buat benda ni, cermin tu kena ke bawah and korang kena pandang bawah lah. Lebih nampak dia punya straight line tu, okay? Tapi, masa korang nak buat benda ni, jangan pejam mata. Kan diorang kan buat eyeliner kan macam boleh. Kalau korang sesuai ataupun selesa macam tu boleh. Tapi bagi aku pernah buat pejam mata. Nanti dia macam, bila kau buka mata kan, dia jadi macam melengkung tau kau punya eyeliner tu. So, tips dia kat sini, jangan tutup mata. Just pandang bawah je. And then just gariskan daripada belakang ke tengah ke belakang, jari-jari jasa. Kiranya macam kau tengok dekat cermin tu, kau buka mata, kau tahu benda tu straight, bukannya melengkuk, jadi macam melengkuk macam tu. Faham tak? And then dah habis dengan straight line tu, dua line tadi, fill in je lah. So, nampak tak? Begitu tak leave it macam tu je tau. Sebab depan tak ada, apa semua tak ada kan, just belakang ekor je kan. Tambah dekat bawah ni, bawah daripada bulu mata korang. Hati-hati lah ya. Tujuan aku buat benda ni sebab dia macam tak adalah nampak macam tiba-tiba kosong tau, bahagian dalam tu dengan luar bahagian sini. Nak tambah tak kisah, tambah sampai ke depan pun boleh, tak kat belakang je pun boleh. Nampak tak? Dia macam tak nampak pun line tu kan. And then just take your mirror down and gitu. Tapi yang aku perasan, dia lagi okay kalau daripada belakang tu kau linekan pergi ke tengah. Lawa lah line dia bagi aku lah. Aku bukannya makeup guru or what. Aku just buat apa yang aku rasa macam okay tak aku, dan aku buat. Penting kita jangan judge orang. Okay? Dah siap. Okay? Thank you for watching. Okay, itu je aku nak buat untuk video ni. Untuk dada and eyeliner biasa-biasa je. So, that is all from me. Thank you for watching. Kalau benda ni membantu, alhamdulillah. Kalau benda ni tak membantu, tolong bagi tahu saya, DM ke, komen ke, apa yang patut saya betulkan, okay? Jumpa korang dekat next video. Bye!